Hi friends, welcome to the family. We are going to go to the video. We are going to go to the video. Now, we are going to go to the video. We are going to go to the video. We are going to go to the video. We are going to go Abang guys, maji bala kawalun, ini rose kawalun. Nama ni puli berkaya undur. Inde puli ya? Orka puli. Inde orka puli ni mana? Orka puli tinna maju. Enggana tinna maju? Keji. Ada enggana tinna lah ini taste nda. Puli. Enggana? Puli. Dikit okey ari? Puli. Puli. Enggana puli. Where are you going? Where are you going? Now, we are going to the Maryland. Lisa! I'm going to go to the house. Okay. How are you? Nikah, inna ni mandu la ta. Abang guys, nala kiri dinner ni, orang kapulit ta. Balik tu maatram percaya di ta, cerita tu nampar kiri dah. Pertama percaya dia. Patten malah korang. Patten nama di. Baki beli cik ya cara dalam. Beli cik yang mana macam tu? Korang macam sama je ni. Korang macam. Kumpul ni lo. Anda, madi muter, madi. Orang jangan guri bangkit. Anjing jangan guri berda berdan deh. Berda macam ber, ni cara ni. Eh? Ni lagi macam. Macar. No. Korang guri ni bangkit. Ni betul ni dah ulat dah. Korang guri bangkit ni. Madi, madi. Malah tak kau berani. Madu jeli ke? Ah, madu mana? Ni madu to. Ah, aku baca. Pergi ke? Orang mana dah? Ini sedikit lah beri dina orang kapuri ini deh. Ulele kuji ane dah, kuji nama lo tinnya mati dia. Wah nama lo dah kuji kuji pukit tinnya lah. Orang kapuri ini kuji dah. Orang kapuri dah lile sani. Nama kapu orang kapuri mottam macam ganda. Tiri macam tadi. Apa dah ni nama orang kapuri terim macam tu nih. Padkarni ka padkarni ka bunuh ya. Orka flea. Orka?
നീ ഒരു പാട്ടാടി ഓർക്കാ പുളിനെ വെച്ചിട്ട്. അപ്പൊ അടുത്ത വീഡിയോയിൽ കാണുന്നത് വരെ ബൈ.